Mari kita. Bang, apa mang? Allah. Tunggu Mario Kart. Mario Kart. Woi, woi, woi. Apaan? Woi. Apaan? Sini, apa? Sini, sini. Mana, mana? Woi, woi. Mana, mana? Lembu. Lembu. Oh, lembu. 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 Woi, apa lu? Lembu. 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 Dango. Dango. Ada ayam. Ada ayam. It's coming at you. Dango. Jom. Sapa? Oke, jom. Pertama. Ayo sana, Wak. Sana. Mana? Dia tengok ayam dulu. Mana ayam, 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 ayam. Ayam mi. Mana? Tengok ayam. Ayam. Oh, ayam. Oh, ada ayam eh. Aku ribut. Fucking bell farm dulu. Nak buat kilang dulu. Okey. Aku tunggu kat eh. Oi, kerja, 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 kerja. Kerja, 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 kerja. Apa ni, makan gaji buta. Alah, dia mata buta pula. Eh, benda. Allah. Mana? Pergi tapi tak. Kereta api di jalan raya. Wow. Mana kau pergi situ? Aku tersepit. Wow, wow, wow. Aduh, ada batu pula. Sangkut. Oh. Tak angkut. Maaf, Syam. Wow. Tempat apa ni? Banyak batu bonggol. Wow, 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 wow. Wow, rah. Betul balik, tolong. Ada balik. Tolong. Pertanian. Tolong. Ada kau, ay. Hai. Tuduh kau. Mana kau? Balik. Mana ni? Weh, aku pak. Aku masuk ke alam bazar kah? Tolong. Oh, oh, oh. Okay, mantap. Thank you, thank you. Tolong. Ni makan tayar, makan tayar, makan tayar. Di bang, tepi bang. Mati sama bang. Oh. Ini tiga tapi. Wow, oh, wow, wow. Gimana ni bang? Bang. Yo, yo. Wow. Woi. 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 Coba bang. Kasih makan asal hitam ni. Kombo, kombo. Kombo, kombo. Lepas pancit saja. Pancit lagi. Kombo, kombo. Eh bang, tapi bang. Ada lori. Bisa. Woi, woi. Hai, tolong. Bang kita gerak. Woi, tolong. Woi, aku masuk mode. Ah, tolong.
Halo. Dia bawa aja, gua aja. Kejar, kejar. Kau Jom. masuk over dia. Aku masuk over dia. Masuk ni. Masuk. Tapi yang ngerti tu. Wah, dia kau. Dia pasal Furious lah. Tapi main go-kart. Tak main kereta. Main go-kart. Oh, dekat tengah aku weh. Weh, cerai! Kau dekat kat tayar dia. Cerai! Tolong. Berhenti! Lepas! Lepas tu. Lepas tu kan. Tolong. Eh, lepaskan member. Letup member je. Wah, pecah. Macam mantap. Wah, aku pula sakut. Jom pergi! Tolong! Bagus. Yeah. Bang, nak, abang nak bawa saya macam mana bang? Apa janji apa janji coklat kan? Tak bang. Tapi! Tolong! Tunggu, mau tahu apa aku datang? Tapi! Salah! Hello! Tunggu. Oh, dah set, dah settle, dah settle. Aku kejar kali. Kau kau bang? Berhenti ya! Kejar, aduh. Kejar. Ui! Mas, oh, satu bukan jauh. Itu bukan yang kita cari. Bukan. Oh, eh, bukan. Ni, yang ni. Tu yang tayar pancik belakang. Ni, ni, ni. Depan ni. Oh, ni. Haa, ni, ni. Oh, kejap, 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 kejap. Haa, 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 haa. Masuk, haa, haa. Masuk, bawah dia. Tolong. Berbesar sikit. Nampak semua tayar dia. Dia cabut tayar dia. Haa, ah, gelik. Boleh tunggu? Gila lah. Jek, aku tak jalan tu. Tolong! Tolong! Haa, aku masuk bawah ni betul-betul ni. Haa, ah, dah. Enggak pula, pula, pula. Bahaya. Dia cari mangsa lain. Dia pergi cari mangsa lain. Haa, tu. Ni, ni, ni. Ni, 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 ni. Ui, paru! Ui! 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 Asal tembus. What the heck? Tembus. What you doing? Woi. Woi. Woi, pisang. Woi. Duduk bawah dia sikit. Dia duduk bawah dia. Apa hal? Alah, mampu tanya pula. Bukan boleh buat apa pun. Dah wheelie. Bang, okey lah bang. Depression ke? Kita tolong dia. Oh, oi. Aduh. Tak, memang macam tu. Dah jom pula. Mana siapa ni? Aku udah. Tu warna biru tu. Kejar. Kejar dah. Kejar dah. Logo biru ni siapa? Kita masuk dalam dia. Kita masuk ke. Wah, masuk. Wah. Oi. Wuih. Terbang. Untuk kereta putih. Dia lari je, Wuih. Dorin lari. Mencuba menerikan diri. Mana? Mana dia? Mana kau lari? Kejar lah. Masuk dalam ke? Masuk dalam dia. Oh. Aduh. Oi, benda, oi, benda. Kejar, kejar, kejar. Tolong, tolong. Dah sangkut. Woi. Undur sikit. Woi, dia undur pula kau. Eh, oh, letup aku lagi. Jalan lah. Tak boleh jalan dah. Dah sangkut dah kita jangan mangsa lain. What service are you looking for? Jadi kita jangan mangsa lain. Jangan lagi hat. Leave it with creepy Uncle Lester. Woi, woi, woi. Ni lori sampah. Mana lagi? Ha. Ha, masuk bawah dia, cari. Oh, dia dia siap. Halo, aku tangkap. Betul ke? Dia nak keluar. Mampus. Halo. Halo. Oi, laju, oi. Kau buat apa? Lori tu laju kan? Aku tak ada gerak apa ni. Kena sangkut bawah ni. Lori lewat sangat.
Takut. Helm. Aku tak. Wah. Oh, mantap. Kalau kita saya mangsa mana? Kat sini banyak lori, senang. Kepahal. Oh, ini banyak lori je. Banyak gila lori je. Mesti dia nanti kita masuk di bawah je. Dia senang masuk. Ah, masuk. Dan aku diculik. Bagai. Tak jual dulu lah. Okay, jom tuju. Maju kan? Aku dah kena hempit lori jadi. Dia slow sikit. Pas power turun. Kejar. Woi. Aduh, tak terumpang. Masuk dah, aku sanggup ke depan. Langgar mampu sepi. Mantap. Tak kena lah. Dah ajar kita belah. Jom belah belah belah. Di jalan saja jalan. Pelanggar kau tu opang lah. Ni sehat dia pelanggar. Uish. Tak agak kepalu. Pening pening pening. Oh terbotak memang. Aduh. Ayah. Masa tak masih sah. Dia ada kereta yang boleh, ada tak boleh. Kereta ni semua tak boleh eh? Betul lah. Siaw. Woi, licin, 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 licin. Ya Allah, aku nak rembat. Bagus. Bagus. Okey, mantap bang, berhenti bang. Healing. Healing. Healing je. Macam mana kita jumpa dia nak wow. Cemat. Kata healing. Makan dulu. Makan apa tu? Sampai di sini sahajalah pengembaraan go-kart kita. Tak nak auto go. Kena pergi kat mana-mana. Sampai di sini sahajalah mainan go-kart kita. Mr. Min.